tauladan buat kita karena luar biasa perjuangan hidup beliau selama ini bersama kita. Dan terutama saya sahabat beliau selama di Pondok Pesantren di Habib Taufik bin Abdul Ghani Al-Senghab, hingga sampai saat ini bersama beliau saya kenal betul perjuangan beliau luar biasa. Tidak kenal lelah, bahkan tidak mau menunjukkan kesedihan dan kelelahannya, bahkan keluhan sakit yang beliau rasakan tidak pernah diberitahu kepada siapapun, selalu ditutupi dengan senyuman. Tidak mau dikasih uang, bahkan sebaliknya beliau selalu memberikan uang dan barang kepada siapapun. Bahkan pernah memberikan kursi roda kepada saya supaya saya gak capek. Ketika ditanya kerjaan, usahaan untuk apa, beliau cuma tersenyum. Dan tidak ada seorang pun dari kami yang mengetahui apa usaha beliau, bahkan umiknya pun gak tahu selama ini beliau usaha apa. Tapi halal luar biasa. Saya tahu betul. Ketika ditanya kapan antum suat, kapan antum menikah, Habib, segera. Kita bertanya seperti itu, beliau menjawab selalu tersenyum. Ketika kakaknya selalu meminta beliau untuk menikah, selalu beliau menjawab masih mikir keluarga dan juga uminya, selalu ingin membahagiakan keluarga dan uminya sampai beliau menunda untuk menikah. Dan beliau menjawab, saya punya takdir tersendiri. Selalu peduli kepada sahabatnya dan orang-orang terdekatnya, tidak pernah menyusahkan orang lain dan selalu ingin membahagiakan orang lain. Insya Allah kita tidak ingin mendengar kabar berita yang seperti ini, berita kematian orang yang kita cintai, orang yang sangat dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di akhir-akhir hidup beliau dekat dengan rambut Nabi Muhammad SAW yang beliau bawa kemana-mana. Sekarang bukan cuma dekat dengan rambut Rasulullah, tapi dengan jasad kakeknya Nabi Muhammad SAW. Beliau sudah berjumpa. Mudah-mudahan di sana beliau mengenalkan kita sebagai sahabat-sahabatnya kepada kakeknya termulia Nabi Muhammad SAW. Dan terakhir beliau lelah capek bayuran membawa rambut Nabi Muhammad SAW untuk membahagiakan orang-orang di sana, ratusan orang yang sudah dibahagiakan dapat mencium rambut Nabi Muhammad SAW. Barokah Nabi Faruq sudah kami terus. Dan kita betul-betul bersaksi bahwa beliau orang baik. Kita bersaksi di hadapan Allah, beliau orang baik. Beliau orang baik. Beliau orang soleh. Ya Allah.
Thank you.